Korea language. Namaskar. Hello. Apanan ka nama kana? What is your name? Mara nama Bhumika. My name is Bhumika. Apan ke emiti achanti? How are you? Muhu balanchi. I am fine. Friends, shall we repeat these sentences in Odia language? Yes. Namaskar. Namaskar. Apanan ka nama kana? Apanan ka nama kana? Mara nama Bhumika. Mara nama Bhumika. Apan ke emiti achanti? Apan ke emiti achanti? Muhu balanchi. Muhu balanchi. Thank you.